kita panggil ais krim bata lah ni. Oh, ais krim perisa coklat. Ada berapa perisa bang? Ada 6 perisa. Ada 6 perisa. Ada keladi, durian, vanila, coklat, strawberry habis. Strawberry habis. Dia ada 6 perisa sahaja. Strawberry dan jagung habis. Okey. Okey bang, bagi ni apa nama ni? Roti apa? Roti pelangi. Roti pelangi viral dan satu apa ni? Ni Ais krim bata. ais krim bata ni. Perisa keladi pun okey. Okey ya. Memang ramai pilih tu. Berapa? RM12 sekejap bang ha. Okey, terima kasih. Ada diskaun ke? Diskaun. Okey, terima kasih ya.